Διαγουζόντα. Σε μισώ. Saya benci awak. Odite. Niki jininka. Σε μισώ. Nesnáším tě. Mkoni ifesi o. Ik haatje. Sen kliet kun. Senden nefret ediyorum. Jag hatar dig. Nakuchukia. Nienavidzę cię. No bodok. Jag hader dig. Tao get mig. Abdin waka anjen. Vorask. Tjodaju. Jag hatar dig. Anata ga kirai des. Aku membenci mu. Utállak. Mi malamas vin. Ajoko sayo. Ti odio. Vihaan sinua. Te odio. I hate you. Mata pailai ghina gorsu. Ami apnake ghina kuri. Ya tibia ninavizhu. Anata ga kirai des. Ich hasse dich. Mujhe aapse nafart hai. Wohan ni. Mujhe aapse nafart hai. Akrahak. Je te déteste.